Halo, selamat bertemu malam ini. Rara semua sehat. Malam ini nak kongsi satu sebab udah lama dah tak upload video. So, pasal sibuk. Okay, malam ini saya nak kongsi add-on spot sebab tak lama lagi kejohanan Euro, yakni kejohanan bola sepak benua-benua Eropah. So, rasa eloklah kita enablekan error untuk spot. Okey, nah error malam ni dari Andrian spot, yakni repo Andrian. Okey, nah sebelum tu saya akan review dulu apa yang ada dalam video dia punya add-on. Okey, saya akan tunjukkan. Okay, ini dia Adrian Esport. Okay, klik. Okay, kat dalam ni ada tiga, like BPL Esport List, Test and Backup. So like BPL dia untuk apa? Like Esport, apa macam game-game yang tengah ya. tengah main. Okay, spot list. Spot list dia apa? Okay, channel-channel spot semua. Kat dalam ni semua ada BN, Astro, Super Spot. Saya ingat channel-channel apa yang merangkumi seluruh dunia. Okay, semua ada. Saya tak test. Saya apa, apa untuk channel ni dia selalu apa, dia tak luka, dia akan dia boleh on bila ada event. So okay, untuk nak test 24 hours, okay, test and backup area. Nah, ini sangat menarik sehingga ada tidak gangguan. Okay, seperti yang anda tonton. Okay, kita test untuk ini saya test. Yang ini saya tak tahu dia guna apa, BN dalam bahasa apa? France. France, dalam malam France. Okay, untuk BN Sport dalam bahasa Inggris. So anda boleh buka BN Sport sebelah dan BN Sport dua belah. Quality pun jadi seperti yang anda lihat kat screen. Jadi ya. Adrian Sport. Oh, slow lah. Oh, saya dah tak mau. Tak apa, test sekali lagi. Dia working. Mungkin dia punya internet dia ada gangguan. So you don't think this is sustainable from Leicester's point of view? They are. Saya mau boleh buka kat bawah ni. Okay. Pada siapa yang nak nebelkan, anda boleh test sendiri. Saya cuma nak tunjukkan tutorial. Okay. Kita ikuti tutorial dia macam mana nak install. Okay, untuk link dia atau URL repo dia, saya dah sediakan repo untuk download kat bawah untuk memudahkan kita tak payah nak add source, cuma download. Okay, jadi dia apa nyimakkan masa. Okay, pergi dekat sistem, add on, install from zip ya. Pasal saya dah sediakan link kat bawah untuk apa anda semua download. So kita install from zip daripada hard disk. Oh, okay, saya gunakan komputer, saya gunakan daripada hard disk Nintendo Red. So boleh install dari apa folder download. Okay, sama juga untuk smartphone pun. Okay. Oh. Okay, anda lihat kat bawah. Saya cari Adrian list. Okay, repository Adrian Sport. Okay, install. Okay, anda lihat Adrian Sport repo and update. Okay, dia tengah update. Okay, ada ini apa? Update. Okay, dia ada update. So install from repository, cari Adrian Sport repo.
Okay. Nampak. Endurance sport report. Klik saja. Media non. Okay, kat sini dia ada satu add-on saja. Endurance sport. Okay, klik untuk enable. Saya dah enable kan. So, pada yang belum enable kan, klik dekat apa install untuk enable kan. Okay. Dah selesai tu. Lepas dah install, dia akan keluar kat sini. So, lepas itu anda pergi dekat video add-on. Check sama ada dia keluar. Bila ada keluar, so anda boleh stream anytime. Okay. Okay. Kepada siapa yang kaki-kaki bola, sport. Macam-macam lah, tengok F1, racing. Anda boleh enablekan Adrian Sport. Dia memang best lah. Tambah-tambah lagi, bulan 5 ni. Ingat bulan 5 dia Euro Cup. Okay, untuk malam ni setakat ini saja. Semoga semua anda sukses. Okay, selamat malam.